Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Yang Dipertua, terima kasih atas peluang yang diberikan kepada Kuala Terengganu untuk membahaskan RUU CCUS ini. terlebih dahulu uh, sebagai mewakili jawatankuasa khas parlimen untuk alam sekitar sains dan teknologi saya menghargai uh, taklimat yang telah diberikan oleh menteri kepada jawatankuasa khas uh, pada 12 November uh, 2024. Terima kasih. RUU ini sejajar dengan komitmen Malaysia di dalam mengurangkan pelepasan gas rumah hijau serta mencapai sasaran net zero emission menjelang 2050. Ia juga bertujuan mengukuhkan pertumbuhan ekonomi hijau dan menjadikan Malaysia sebagai hub penyimpanan karbon serantau. Terdapat beberapa isu kritikal dalam fasal-fasal RUU ini yang perlu diperhalusi bagi memastikan pelaksanaannya memberi manfaat kepada negara dan negeri-negeri juga bukan hanya kepada syarikat-syarikat besar semata-mata. Tuan Yang di-Pertua, Fasa 6, 7 dan 8, penubuhan, keanggotaan, fungsi dan kuasa agensi CCUS. Menggariskan penubuhan, keanggotaan, fungsi dan kuasa agensi pemerangkapan, penggunaan dan penyimpanan karbon Malaysia. Fasa 7 menyatakan bahawa keanggotaan agensi terdiri daripada KSU, Ketua Pengarah Jabatan Alam Sekitar dan 6 anggota lain. Persoalannya, adakah agensi ini akan mempunyai wakil juga? daripada kerajaan-kerajaan kerajaan negeri yang terlibat. Bagaimana dengan peranan dan keterlibatan negeri di dalam penyeliaan CCUS? Selain itu, apakah mekanisme semak dan imbang untuk memastikan ketelusan di dalam pengurusan, kelulusan lesen dan peragihan hasil daripada CCUS ini? RUU ini memberikan implikasi yang besar kepada negeri-negeri, terutamanya negeri yang uh, kaya dengan sumber tenaga seperti Uh, Argumen ini tidak melibatkan apa ni Sarawak kan. Ia cuma apa ni wilayah dan juga semenanjung uh, Terengganu dan yang berpotensi untuk dijadikan tapak penyimpanan karbon. Jika diurus dengan baik, CCUS boleh menjadi sumber pendapatan tambahan kepada negeri melalui royalty, levy dan bayaran pelesenan. Saya ingin penjelasan kerajaan adakah negeri akan mendapat pulangan yang sewajarnya atau Kerajaan Pusatuan akan mengambil uh, semua sekali daripada inisiatif ini. RUU ini juga menimbulkan persoalan otonomi negeri terhadap sumber asli mereka khususnya di dalam aspek pengurusan tapak penyimpanan karbon. Seperti yang kita ketahui, uh, Sabah dan Sarawak mempunyai hak otonomi terhadap sumber asli mereka. Seperti mana perjanjian Malaysia 1963. Namun adakah RUU ini menghormati hak negeri-negeri? Atau akan mencetuskan konflik seperti mana yang sedang berlaku berkaitan dengan Royalty Petroleum Tuan Yang di Petua Fasal 40 menyatakan bahawa Menteri hanya perlu berunding dengan Kerajaan Negeri sebelum meluluskan penutupan tapak penyimpanan karbon di daratan Adakah Kerajaan Negeri akan mempunyai kuasa di dalam meluluskan projek CCUS ini di negeri masing-masing Atau mereka hanya akan menjadi pihak yang diberitahu selepas keputusan dibuat Justeru saya menegaskan bahawa perundingan dan persetujuan rasmi daripada kerajaan negeri wajib diperolehi sebelum kerajaan persetuan boleh menjalankan sebarang projek CCUS di negeri-negeri ini. Tuan Yang Dipertua, pembangunan projek CCUS memerlukan pelaburan yang besar, tenaga kerja yang mahir serta kepakaran di dalam pengurusan karbon. Ketiga-tiga aspek ini memainkan peranan yang penting di dalam menentukan kejayaan pelaksanaan projek ini. Persoalannya sejauh mana kemampuan fiskal negara untuk membiayai projek ini. Selain itu, bagaimana dengan kesiapsiagaan dari segi pembangunan infrastruktur dan ketersediaan teknologi bagi memastikan kejayaan jangka panjang inisiatif ini. Teknologi CCUS memerlukan pelaburan yang besar dan akhirnya kerajaan akan menanggung kos jangka panjang untuk penyelenggaraan dan pengawasan tapak penyimpanan karbon jika pelaksanaan CCUS gagal atau tidak mendapat pulangan yang diharapkan negeri-negeri mungkin menanggung kerugian yang besar tanpa jaminan keuntungan untuk jangka panjang selain itu adakah kerajaan menjalankan sebarang kajian tentang risiko jangka panjang termasuk penyelenggaraan dan pengawasan tapak penyimpanan karbon. Tuan yang dipertua, CCUS berpotensi mewujudkan pekerjaan baru berkemaran tinggi dan sederhana. Namun persoalannya adalah sejauh manakah kesediaan bakat tempatan di dalam bidang ini, berapa ramai tenaga pakar tempatan yang kita ada di dalam bidang ini sekiranya jumlahnya kecil apakah perancangan kerajaan di dalam melatih bakat dalam teknologi CCUS. Bagaimana kerajaan memastikan bahawa pekerjaan yang diwujudkan ini benar-benar akan memberi manfaat kepada tenaga kerja tempatan. Tuan yang dipertua satu lagi. RUU ini membenarkan pengimportan karbon dioksida dari luar negara untuk penyimpanan kekal di Malaysia. Soalan saya kepada kerajaan adalah mengapa Malaysia perlu menerima karbon daripada luar negara. Adakah kita akan menjadi tapak pelupusan karbon bagi negara-negara maju yang ingin melepaskan tanggungjawab pengurangan pelepasan mereka? Siapa yang akan mengawal jumlah dan jenis karbon yang diimport? Walaupun FASA 28 menyatakan bahawa karbon dioksida yang diimport perlu memenuhi kriteria tertentu, tetapi bagaimana kita memastikan ia tidak disalahgunakan untuk membuang sisa industri berbahaya ke negara kita? Selain di Pertua RUU ini mempunyai potensi yang baik untuk pembangunan ekonomi hijau tetapi kelemahan di dalam fasa-fasa tertentu boleh memberi kesan yang tidak baik. Uh, itu saja pandangan saya. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Kuala Terengganu. Saya campur Yang Berhormat Kepala Batas.